Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, today's lesson is Form 2 Mathematics, Chapter 2, Factorization and Algebraic Fractions. So, in this chapter, we have 2.1 Expansion, 2.1.1 Expansion of Algebraic Expressions, 2.1.2 Expansion of two algebraic expressions. Let's look at the definition first. Expansion of algebraic expression is the product of multiplication of one or two expressions in bracket. Okay, expanding single brackets. Remember to multiply all the terms inside the bracket by the term immediately in front of the bracket. Ni maksud dia. Kena multiply term dalam bracket dengan term immediately in front of the bracket. Nombor yang attached dengan bracket. Kena darab dua ni. Okay. If there is no term in front of the bracket, multiply by 1 or negative 1. Okay. So, contoh yang pertama. Yang besar ni. Okay. So, ni number yang attached dengan bracket. Yang ni number dalam bracket ataupun sebutan. So, dekat luar bracket ada satu sebutan, dalam bracket ada dua sebutan. So, nombor yang attached dengan bracket yang duduk kat luar ni, dia kena darab dengan kesemua sebutan yang ada dalam bracket. Jadi, kalau yang ni kita ada dua sebutan, so nombor di luar ni kena darab dengan sebutan pertama dan juga lepas tu kena darab juga dengan sebutan kedua. So, 4 times 2a we get 8a. 4 times 3 we get 12. So, it is positive. Positive times positive we get positive. Okay, let's try. Expand these brackets and simplify wherever possible. Okay, so sama juga dengan yang ni. Kita ada 2 terms dalam bracket and then ada a term yang attached dengan bracket. Okay, so 3 times a1 we have 3a, and 3 times negative 4. Positive times negative we get negative. So 3 times 4 is 12. Okay, next 6 times 2c, 12c. 6 times 5, 30. Positive times positive we get positive. Okay, here negative 2 times d is negative 2d. Negative 2 times g is negative 2g. C times d we have cd. C times 4 we get 4c. Positive positive we get positive. Negative 5 times 2a, negative 10a. Negative 5 times 3 we get positive 15. Negative 5 times negative 3. Negative negative we get positive. A times a is square. A times negative 6, negative 6a. 4r times 2r we get 8r square. 4r times 3 we get 12r. Okay, so ini negatif sahaja ni sama juga dengan negatif 1. Okay, so negative 1 times 4a we get negative 4a. Negative 1 times 2 we get negative 2. Okay, so kat sini kita ada 8 minus 2 times t plus 5. Okay, 8 ni perlu ke darab juga dengan benda dalam bracket? No. Dia kata kena darab dengan term immediately in front of the bracket. Maksud immediately ni yang attached dengan bracket. Okay, so 8 ni dia tak attached dengan bracket. Dia ada operation sebelum nak sampai dekat bracket. So 8 ni tak perlu. We just salin sahaja. Yang ni yang attachednya. Negative 2 times t is negative 2t. Negative 2 times 5 is negative 10. So, kita ada kat sini kita boleh simplify lagi. Sebab yang ni nombor, yang ini pun nombor.
So, kita boleh simplify dia. 8 tolak 10 akan jadi negative 2. Okay, and here is negative 2t. Tak ada kawan nak simplify, so kita just salin sahaja. Okay, yang ni pula 2 times 2a, we get 4a. 2 times 4 is 8. Yang ni darab sesama dia sebab 2 ni dia attach dengan bracket ni. Lepas tu yang ni pula 4 dia attach dengan bracket ni, so dia kena darab yang ni. 4 times 3a, we get 12a. 4 times 6, we get 24. Okay, lepas tu kita simplify tengok. Ni term yang sama. Okay, kita ada term yang sama. 4a plus 12a, we get 16a. 8 plus 24, we get 32. Okay. Next, okay, 2p times 3p, 6p square. 2p times 2, 4p. Negative 5 times 2p, negative 10p. Negative 5 times negative 1 plus 5. Okay, so kita tengok ada like terms ke tak. Okay, p square tak ada, so salin 6p square. Yang ni term yang sama. So 4p minus 10p, we get negative 6p and plus 5. Next, expanding double brackets. Okay, double bracket ni macam mana pula? Dia kata split the double brackets into 2 single brackets and then expand each bracket and simplify. Okay, ni macam mana dia buat? Okay, so kita ada 2 terms dalam bracket pertama and 2 terms dalam bracket kedua. Kita kena make sure setiap term dalam bracket pertama berjumpa dengan setiap term dalam bracket kedua. Okay, kita tengok 3a jumpa dengan 2a. Okay, lepas tu dia kena jumpa juga dengan negatif 5. 4 pula jumpa dengan 2a. Sama juga dia kena jumpa juga dengan negatif 5. Dia kena bertemu. Semua orang dalam rumah pertama jumpa dengan semua orang dalam rumah kedua. Dan operation setiap kali perjumpaan tu, operation dia is multiplication. Look at this one. Okay, C bertemu dengan C. Means C times C, we get C square. Lepas tu dia kena jumpa dengan orang satu lagi pula dalam rumah ni. Okay, C times 6, we get 6C. Lepas tu 2 pula bergerak pergi jumpa. 2 darab C, 2C. Jumpa juga dengan seorang lagi. 2 darab 6, 12. Okay, so here C square plus 6C plus 12C, we get 18C plus 12. So same goes to this one. 2a times 3a, we get 6a square. 2a times negative 4, negative 8a. 1 plus 3a, we get 3a. 1 times negative a, negative 4. 1 times negative 4, negative 4. So here we get 6a square minus 5a minus 4. Next, 3a times 5a, we get 15a square. 3a times 7, we get 21a. Negative 4 times 5a, negative 20a. Negative 4 times 7, positive 28. Okay, so 15a square plus a plus 28. Okay, next, p times 7p, 7p square. P times negative 3, negative 3p. 2 times 7p, 14p. 2 times negative 3, negative 6. Okay, so simplify 7p square plus 11p minus 6. Okay, untuk yang ni pula, before kita macam mana kita nak expand dia, kita kena, dia kata apa? Split the double brackets. So kita tahu dia square ni, maksudnya dia ada dua benda ni, dua bracket ni. So kita split dia. Dia akan jadi C plus 7, C plus 7. Lepas tu baru kita teruskan pengiraan. Okay, macam biasa, C times C, C square, C times 7,
7C, 7 times C, 7C, 7 times 7, 49. Okay, so C square plus 14C plus 49. Next one, 4G minus 1. Kita buka jadi 2 bracket. Okay, lepas tu kita darab macam biasa. 16G square. Ni jumpa ni, negatif 4G. Ni jumpa ni, negatif 4G. Ni jumpa ni, plus 1. Okay, so we get 16G square minus 8G plus 1. Next, 2.1.3 combined operations including expansion. Okay, before that kita tengok ada rule untuk combined operation, dia ada rule. Combined operations for algebraic terms must be solved using the BODMAS rule. Okay, BODMAS ni apa? BODMAS. Okay, B stands for bracket. Okay, O stands for order from left to right. D is division. M is multiplication. A is addition. S is subtraction. Okay, so yang ni mana satu ada dulu, buat mana siapa yang jumpa dulu. Tambah tolak pun sama. Dia ni level yang sama. So, apa-apa operation, kalau ada bracket, buat bracket dulu. Lepas bracket, kita ikut balik susunan from left to right. Lepas tu, dalam susunan tu, kalau jumpa darab bahagi, buat darab bahagi dulu. And last kali baru solve yang tambah tolak. That is BODMAS rule. Okay. So, for example, kita simplify question A. Okay, 3W minus 2, 4W minus 1 minus 10W. Okay, so, ni bracket dia attach dua ni. So, kita expand dulu. 12W square, negative 3W, negative 8W, plus 2. Okay, kita dah habis expand yang ni. Yang ni dia tak attach dengan bracket. So, kita salin sahaja. Okay, lepas tu kita tengok. Kalau boleh, simplify. Kalau ada term yang sama. Yang ni tak ada kan W square. Dia sorang-sorang. So, just salin. Term yang sama ada yang ni. Negative 3W minus 8W. Kita dapat negative 11W. Minus 10W. We get negative 21W. Okay, lepas tu 2 ni. Duduk sorang-sorang. Okay, untuk B. For B. Okay, so ni kita ada square. R minus 3T square. So, bracket ni kita buka dia jadi 2 bracket. Buka dia jadi 2 bracket. Baru kita boleh expandkan dia. Okay, so, expand R times R square. R times negative 3T, negative 3RT, negative 3T times R, negative 3RT, negative 3T times negative 3T, we get positive 90 square. And for RT ni dia tak attach dengan bracket, kita just salin sahaja. Okay, so, tengok term yang sama. Okay, so R square. Duduk sorang-sorang, salin je. Okay, ni RT ada. 1, 2, 3. So, negative 3, negative 3 minus 3 is negative 6. Plus 4 is negative 2. So, negative 2 RT and 9. Untuk T square ni pun dia sorang-sorang juga. So, 90. Next, C. X plus Y, X minus Y, plus X, X minus 2Y. Okay, so, bracket yang attach ni kita boleh expand terus. X square, negative XY, positive XY, negative Y square. Okay, lepas tu kita ada satu lagi. Yang ni X ni dia attach dengan bracket ni. So, kita kena expand juga. X square, negative 2XY. Okay, lepas tu kita tengok yang mana satu term yang sama. This one dengan this one. So, X square plus X square we get 2X square. Okay, dah habis yang ni. So, tengok XY pula yang ni. Negative XY plus XY dah 0. Lepas tu tolak balik dengan 2XY. So, negative 2XY.
Lepas tu yang ni dah habis, tinggal lagi yang ni salin sahaja sebab dia tak ada kawan. Okay, macam tu je. Okay, next 2.1.4 solving problems. Okay, let's try. Kita macam mana nak solve problem algebra ni. Puan Maria has a piece of carpet 3r minus 2 meter in length. Okay, tengok length dia 3r minus 2 meter and r plus 1 meter in width. Okay, lebar dia is r plus 1 meter. Calculate the area of her carpet. Okay, so kita tengok, kita ada rectangle shape. So, area of rectangle would be length times width. Okay, so length dia is 3r minus 2. Width dia is r plus 1. Okay, di sini you nak letak darab pun boleh, tak letak pun boleh sebab hubungan bracket dengan bracket ni adalah darab dah. Okay, so kita darab lah macam biasa, expand. 3r times r, 3r square. 3r times 1, 3r. Negative 2 times r, negative 2r. Negative 2 times 1, negative 2. So we get 3r square. Ni like terms 3r minus 2r, we get 1r ataupun r sahaja, negatif tu sorang-sorang. Okay, yang 1r ni boleh jadi r sahaja nak tulis. Okay, so the area of the carpet is 3r square plus r minus 2 meter. Okay, next, Ramesh received RM50 pocket money for y minus 8 days. Okay, every day he spends RMX minus 3 for a cup of coffee and RMX plus 4 for a bowl of mee rebus. How much pocket money is he left with? Okay, so kita tak tahu Ramesh ni dia dapat RM50 ni berapa hari ni. Y tolak 8 hari. Okay, so untuk setiap hari kita tengok dulu dia spend setiap hari berapa sebenarnya. Okay, daily spend daily spend. Okay, X minus 3. Okay, plus lah kan. Harga kopi tambah harga mie rebus. Okay, so kalau plus jangan darab pula ya. Plus is plus lah. So X plus X, we get 2X. Plus boleh like term sahaja. Dan nombor dengan nombor sahajalah. Negative 3 plus 4 is plus 1. Okay, so Rm 2X plus 1 untuk a day. Rm to X plus 1 a day ataupun 1 day. So, dia dapat RM50 untuk Y tolak 8 hari. Okay, let's say kalau yang ni untuk 1 hari, untuk Y tolak 8 hari, berapa dia spend? So, kita darab lah. Sebab apa? Sebab ni untuk 1 hari kan. Kalau untuk 2 hari, 2X tambah 1 kena darab 2, dapat 2 hari. Kalau nak dapat 3 hari, 2X tambah 1 darab 3 hari. Pasti yang ni kita untuk Y tolak 8 hari. So, 2X plus 1 darab Y tolak 8. So, kita expand. Dapat 2XY negatif 16X plus Y minus 8. Okay, so ini adalah yang dia spend untuk Y tolak 8 hari. So, kita nak tahu dalam Y tolak 8 hari tu dia dapat RM50. So, dia tanya yang left kan, which is the balance. So, 50 minus, inilah yang dia spend ni. 2XY minus 16X plus Y minus 8. Okay, bila 50 ni dia nak minus dengan semua kan. So, letak bracket kat sini. Okay, so, bila minus ni, minus sahaja dia ada 1 kat sini. So, bila expand, dia akan jadi negative 1 times 2XY, negative 2XY, negative 1 times negative 16X, positive 16X, negative 1 times Y, negative Y, negative 1 times negative 8, plus 8. Okay, so, jawapan dia, term yang sama kita boleh tolak. So, kita ada number 50 dengan 8. So, 50 plus 8, we get 58. So, yang lain semua term tak sama, salin sahaja.
So, balance dia tinggal RM inilah. Okay, so don't forget to finish self-practice 2.1. Bye-bye.